Okey, kita melancung ke Iran. Masuk waktu sembahyang berjemaah dengan mereka sah atau tidak? Okey, yang pertama tuan-tuan, kalau kita jadi imam, sembahyang kita tu okey, sah tak tuan-tuan? Kalau kita jadi imam, sembahyang kita tu tak okey, tak sah juga tuan-tuan. Kalau kita jadi makmum, sembahyang kita itu imam tu okey, sah sembahyang tuan-tuan. Kalau kita jadi makmum, sembahyang kita tu imam tak okey, tak sah tuan-tuan. Okey tak? Di Iran tuan-tuan, 73% daripada mereka bermazhab Syiah, 27% mazhab kita tuan-tuan. Tapi orang putih barat kuasa besar dunia, mereka sudah views kota Iran. Bila sebut tentang Iran, semuanya Syiah. Bila sebut Syiah, semua kafir mereka. Yang betul tuan-tuan. Orang duduk sembahyang, mengucap puasa bulan Ramadan suka kita tuan-tuan. Takkanlah orang yang mengucap pun kita boleh tertipu dengan mereka tuan-tuan. Kita kena jaga. Tapi kita umat Islam, kelemahan kita situ tuan-tuan. Orang itu mengucap, orang itu sembahyang. Sembahyang 3 waktu satu hari. Anak saudara kita sebulan tak sembahyang. Mana tuan? Yang itu tak boleh modal tuan. Kita kena tengok. Kita ada Quran, ada hadis. Man qala la ilaha illallah faqad asma minni ma lahu wa nafsuhu illa bi haqqi wa hisabuhu ala Allah. Orang yang mengucap dia Islam tuan. Perbezaan yang kita kena tengok lagi, perbezaan sehingga ke tahap mana tuan. Jangan kita terkeliru. Kita ada Quran. Taraktu fikum amrayni lam tadillu ma tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnah Rasulih sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah aku tinggalkan kepada kamu 2 perkara yang kalau kamu tetap berpegang kepadanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Jadi kita kena pegang Quran ni tuan. Memanglah mereka itu ada banyak kelemahannya, tapi dia mengucap tuan. Dia mengucap, dia sembahyang 5 waktu, dia puasa pada bulan Ramadan, dia membayar zakat, dia berhaji di Mekah tuan. Kemudian Al-Quran kata, wala taqulu liman alqa ilaikum salam lasta mu'minan. Kamu jangan kata orang yang bersalam kepada kamu orang yang bukan iman Islam. Betul, Al-Quran. Takkan kita tinggal Al-Quran dengan pegang surat khabar. Surat khabar itu mereka dia nak bagi orang beranda orang Islam. Sama-sama orang Islam dia timurkan. Yang nu ahli sunnah, yang ni wahabi, yang nu syiah, dah berkelahi kita Allah. Dalam ahli sunnah Allah, dia kata apa? Yang nu golongan muda, yang ni golongan Quran lain. Belah itu kan? Sama-sama kita tak? Yang nu gini orang apa-apa sudah lah sekali ustaz tadi berkata syiah juga. Sudah lah. Jadi tak betul. Kita ada nas terpegang kita. Salah mereka ketahuan letak tengah tu. Jangan dilebihkan tuan-tuan. Orang yang mengucap, kalau kita hendak dibangkitkan di akhirat besok, agak-agak nak jawab macam mana di depan Allah Subhanahu wa taala. Hadis melarangkan man kafara, man idza rajulun kafara rajulun akhahu, apabila telah mengkufurkan seorang Islam akan saudara. Orang mengucap benar. Orang mengucap, dia dianggap saudara kita. Tapi saudara yang mana tuan? Yang muslim, yang soleh, yang ada kelemahan kena timbang mereka. Tak boleh orang yang mengucap kita nak kata Islam tuan. Orang yang mengucap kata Islam, kita nak pakai apakah
jangan jangan terlebih daripada benda yang disyaratkan oleh Al-Quran. Buka dalam Al-Quran, dalam masalah buka orang ya. Mereka ini berarti sejak dahulu mereka dibenarkan untuk hadir ke Mekah. Cuba tengok dalam surah Taubah. Nanti kita tengok dalam surah Taubah, surah yang ke-9, ayat yang ke-28. Buka ya. Surah yang ke-9. Berarti ada Allah. Coba. Ayat yang? Ayat ke-28. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuna najasun. Coba. Entah baca. Baca mana ni? Kira ayat berapa? 29 28. 28. Wahai orang-orang yang beriman, Wahai orang-orang yang beriman. Okey. sesungguhnya kepercayaan orang-orang kafir musyrik itu Okey, najis. sesungguhnya kepercayaan orang-orang kafir musyrik itu najis. Oleh itu, Oleh sebab kepercayaan mereka najis, janganlah mereka menghampiri janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram Masjidil Haram sesudah tahun ini. sesudah beribadah amin marah. Okey. Dan jika dah Itu dah kira ayat kata wahai orang-orang yang beriman. Allah telah beringatkan orang beriman, sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis, janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram. Okey, ayat ini ada ayat larang, tuan-tuan. Tuhan larang ayat ini. Okey, ayat ini Tuhan larang siapa, tuan-tuan? musyrik. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis, jangan mereka menghampiri Masjidil Haram ba'da amihim hadha, selepas dari tahun ini. Ayat itu adalah larang apa, tuan-tuan? Larang apa? Musyrik. Tuhan larang orang musyrik tak pakai, tuan-tuan. Bukan musyrik orang kafir. Tuhan larang dalam Quran. Bukan musyrik baca Quran ke? Kalau orang musyrik baca Quran, dia pakai. Kata Allah, dia musyrik. Dia kafir, pakai, dia pakai. Oh, orang musyrik kata, dia kalau tak boleh masuk Mekah, kerana Quran kata. Dia orang kafir, tentu dia tak. Tak masuk. Bukan masuk, tentu dia tak pakai Quran. Tuhan di luar dia pakai Quran. Larang apa? Larang orang Islam jangan bagi orang musyrik masuk Mekah. Ya ayyuhalladzina amanu. Atau diulang ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang kafir musyrik itu mereka najis, jangan bagi mereka masuk. Masuk dia Allah. Kita ayat Allah larang kita jangan bagi orang musyrik masuk ke Mekah. Baru ada mana? Kalau Allah larang orang kafir pergi masuk Mekah, orang kafir macam Tuhan ke? Tuan, orang kafir ada Tuhan di rumah dia. Kalau dia baca Tuhan, dia pakai, dia kafir. Tuan, ada mana kalau Tuhan larang orang kafir? Wahai orang kafir, jangan makan babi. Oh, bukan aku dia. Wahai orang kafir, jangan makan. Tuan-tuan ingat ayat itu. Okey lah. Mana yang Allah larang orang beriman jangan bagi orang kafir masuk Mekah, masuk Masjidil Haram. Ba'da amihim hadha. Para ulama memaknakan amihim hadha itu selepas tahun yang ke-9 Hijrah. Setelah mana Nabi menakluki Makkah, tak dibenarkan lagi orang-orang musyrik memasuki Masjidil Haram. Dari zaman Imam kita, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i kata orang Syiah aku masuk Mekah haji ke tak? Imam Malik larang ke tidak? Imam Hanafi larang ke tidak? Imam Hambali larang ke tidak, tuan? Tak larang. Tak larang makna mereka masih Islam. Kalau itu masuk Syiah, masuk ke aku, tuan-tuan.
ada kesalahannya, buka surah yang sama juga, ayat yang ke-100. Kita tengoklah kesalahan orang juga. Biar faham. Yang ngaji ke ada biar kita ada hujah, dia ada dalil. Quran ada dalil kita apa? Hadis lah, buka surah yang sama, ayat yang ke-100. Taubah yang 100-nya. Cerita dia ber-100, 101, 102, 103, 103. Kita ambil 100 ya. Okey. Cuba. 100 100. Baca mana? Dengar mana? Dan orang-orang yang terdahulu Dan orang-orang yang terdahulu. Ayatnya wasabiquna. yang mula-mula al-awwaluna. Okey. dalam bracket berhijrah dan memberi bantuan. Open close bracket dari orang-orang muhajirin dan orang-orang muhajirin dan ansar. Okey, kita lihat orang-orang yang terdahulu masuk Islam di zaman awal dari kalangan muhajirin dan ansar. Okey. Dan orang-orang yang menurut jejak langkah mereka Dan dengan orang-orang kebaikan. Okey, dan orang-orang yang menurut jejak langkah mereka. Jejak langkah apa? Orang muhajirin dan ansar. Okey. Dia menurut jejak langkah mereka yang baik. Apa dia? Sambung sini. Dengan kebaikan, iman dan taat. Dia ikut dengan kebaikan iman dan taat. Okey. Orang-orang yang terdahulu masuk Islam dari kalangan generasi awal muhajirin dan ansar. Walladzina tabauhum bi ihsan, dan orang yang mengikut mereka itu. Ikut apa? Ikut muhajirin dan ansar. Ikut tu dengan baik, iman dan amal. Okey, apa dia? Allah redha akan mereka dan mereka pula redha akan Dia. Allah redha kepada mereka, mereka redha kepada Allah. Tiba-tiba orang Islam dikutuk orang-orang yang awal masuk Islam. Itu tak betul, kan? Al-Quran itu tak betul, kan? Nak kata betul, Al-Quran kata tak betul. Kita dua bukan kata Al-Quran lah, hadis. Kalau Tuhan redha orang tu, mana boleh kita nak kutuk, boleh kita nak mati kan? Itu satu benda yang benar, tuan. Mereka ada salah. Mengikut kajian saya, mereka ada 20 kesalahan berdasarkan Al-Quran. Ya? Kesalahan mereka ada lebih kurang 20 berdasarkan Al-Quran. Tapi kita letakkan mereka itu kufur kafir, Allah bukan tiru. Sebab mereka mengucap, mereka semayang, mereka berpuasa di bulan Ramadan macam kita juga. Mereka biasakan haji mereka juga, haji mereka. Bukan haji mereka di Rusia. Itu hukum Islam, bukan kita. Ingat tu, artinya mereka masuk Islam. Soal mereka memaki sahabat, kita bincang dari sudut yang lain. Maki itu sampai ke tahap mana? Salah mereka maki pun tak tahu. Tapi kita letak terus mereka kafir. Macam mana sahabat mereka maki sahabat? Macam mana? Mungkin kita tengok doa sama. Sebab mereka biar kita berpegang di atas ilmu dan kepahaman. Jangan pegang dengan zat Allah. Sebab Allah itu mereka dia nak menguncang, kacir, menghancur leburkan orang Islam. Nah, pakai zat Allah. Terus pakai Quran, hadis berawal. Aku tak pakai Quran, pakai hadis. Nak pakai putusan Malaysia dengan budaya. Ayo semua, kita Quran kenapa? Salah mereka dia tak ada. Jangan salah ini, kita letak salah ini tak betul. Kenapa? Salah itu kita sebutkan. Tetapi imam-imam kita yang terdahulu tidak melarang mereka untuk masuk Mekah. Mereka salah atau salah? Tak betul. Orang yang tidak suka kepada orang yang diridhai oleh Allah, yang itu tidak betul. Cuma tak suka tu, apa hukumnya? Ayat itu kena bincang lain dengan detail, tuan-tuan. Berlaku itu kerana apa? Kejahilan mereka, ataupun kepasadatan mereka, ataupun kekufuran mereka, ataupun kekeliruan mereka, ataupun kita kata ketika mereka itu ulama bincang dengan tuan-tuan. Bukan gila. Siapa maki saya berkali-kali? Tuan-tuan ada dia punya tu. Nanti kita mengaji kitab akidah. Ini kita akan tahu tuan-tuan. Dia berlaku tuan-tuan. Dia mati bukan apa? Kerana kejahilan dia.
dia melibatkan satu kajian yang jauh dan panjang, tuan-tuan. Jadi oleh kerana itu, biarlah kita di atas ilmu, tuan-tuan. Salah Imam Syafi'i kata, kalau ada 100 jalan untuk mengkufurkan seseorang, tapi ada satu jalan melepaskan, kita lebih selamat pegang melepaskan. Ya? Ini mengucap, orang mengucap semayang, puasa, zakat, haji umrah. Kita jangan lebih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ada salah, tetapi bukan sehingga ke tahap yang sedemikian rupa. Mengapa? Kita bersama dengan para imam besar kita, Imam Syafi'i, Imam Malik, mereka tidak melarang golongan ini untuk melakukan haji di Makkah. Ayat Al-Quran itu Allah larang kita, bukan larang orang kafir. Masalahnya sebahagian dari kita faham ayat itu Allah larang orang kafir. Ayat itu tak betul. Itu kita tak faham. Cuba tuan-tuan balik menunggu tengok. Ada makna betul larang orang kafir? Tak betul. Ada makna betul? Orang kafir dia tak ikut Tuhan semua. Semua makan minum tolak, kafir. Kena ayat yang jelas. Okey, ilmu itu bincangan yang jelas. Pegang pada ilmu, jangan pegang kepada suara kabar. Ada salah mereka, tapi tak ada. Di balik cerita kita tadi, apa hukum kita semayang berjawab bersama mereka? Okey, yang pertama, kontak kita jadi imam. Kalau semayang kita okey. Kalau semayang kita tak okey wajib, kita boleh ikut. Kita berjual. Kalau kita ikut dia orang, kalau semayang dia okey. Kalau semayang dia tak okey, tak okey. Semayang ada satu kaedah syarat pula. Keterbatalan kerana niat, batal kerana perkataan, batal kerana pergerakan. Ada kita bincang pula. Nanti soalan, tuan-tuan. Ya. Boleh, insyaAllah. Saya pakai sini. Boleh. Ya, Quran. Surah At-Taubah ayat yang ke-107, tuan-tuan. Firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina taqaw masjidan dirara wa kufra wa tafriqan bainal mu'minin. Ini cerita tentang masjid dirara, tuan-tuan. Okey. Masjid dirara, tuan-tuan, samalah dua dengan benda lain. Di zaman Nabi, Allah mengajar Nabi. Kisah masjid ini, masjid yang dibina oleh Abu Amir Ar-Rahim. Allah memerintahkan kepada Nabi untuk bakar masjid itu, tuan-tuan. Di zaman turun wahyu. Di zaman wahyu sudah berhenti turun, tuan-tuan. Untuk menentukan masjid itu dirara atau tidak, ulama kena buat keputusan, tuan-tuan. Kena ada suatu ijtihad ulama semasa yang berlaku. Maka kalau ulama sudah berpendapat, sudah meletakkan hujah yang jelas sesuatu masjid itu dirara, maka kita tidak boleh hadir untuk sembahyang. Oleh kerana itu istilah dirara sebenarnya kita tak boleh letak. Walaupun kita ulama ditakdirkan, misalnya kalau kita ulama, misalnya kita boleh letak masjid itu dirara, masjid dirara kawin, tuan-tuan. Dia mesti diputuskan oleh, kita kata dalam wujudnya negara Islam dalam memutuskan hukum dirara ataupun tidak. Di zaman tidak ada negara Islam, para ulama hendaklah meletakkan satu ijtihad yang jelas. Kalau ulama semasa yang amanat dengan ilmu tidak meletakkannya, kita jangan lebih daripada para ulama, tuan-tuan. Maka kita letak semua masjid ini adalah rumah Allah yang sah untuk diiktikaf, sah untuk disembahyang, tuan-tuan. Kadang-kadang kita kira mudah, masjid itu dirara, orang dia tak tahu, takut. Masjid dirara berapa? Tak ada dirara. Kan? Masjid dah hukum dirara, kena bakar, tuan-tuan.
dalam Islam ialah teror. Tetapi pengisytihadan teror itu hendaklah diputuskan oleh ulama yang amanah dengan ilmu mereka. Ya. Apa kira itu tuan? Masjid banyak, surah banyak. Masjid pun kena bagi penuh, surah pun kena bagi penuh. Orang di Taiping pun kan 120,000. Masjid lama pun tak penuh, masjid baru pun tak penuh. Yang tak tahu, masjid keliling pun tak penuh. Orang 120,000. Macam mana tuan? Semua pernah keluar tuan. Di zaman Nabi, nak tahu jumlah orang lelaki yang beriman, tunggu waktu sembahyang. Itulah jumlah itu tuan. Jadi oleh kerana itu, di zaman mana pun masjid hendaklah diperbanyakkan, surah hendaklah diperbanyakkan. Di tempat itulah kita duduk untuk beriktikaf, mendapat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak takut, tidak ada masalah. Masjid di sini masjid selang 12 kaki di masjid pun takut, tuan. Kemudian nak buat Jumat, yang bincang ya, membanyakkan masjid bagus, itu baik tuan. Ya. Ya. Is ini di belakang asal isni Amerika, di belakangnya Amerika. Amerika akan rengkah negara dicetuskan oleh Amerika. Sebab itulah tuan, senjata yang digunakannya ialah senjata buatan Amerika di belakangnya Amerika. Amerika menggunakan ISIL itu strategi untuk masuk ke dalam seluruh negara-negara umat Islam. To listen untuk dia masuk ke dalam negara-negara umat Islam. Okey, untuk menghadapi persoalan ISIL ini, ulama semasa telah duduk berbincang, kemudian mengambil suatu pendapat supaya umat Islam tidak keliru. Malangnya ulama terlalu lambat untuk membuat sesuatu. Mereka adalah waris kepada Nabi. Di zaman tidak ada Nabi, mereka lah yang mengambil tempat. Tak boleh dibiarkan umat Islam itu, yang menembak umat Islam, yang ditembak umat Islam. Medan, negara umat Islam menjadi medan pertempuran. Macam mana boleh berlaku perkembangan akal, perkembangan ilmu umat Islam? Dan tambah, kalau berlanjutan selama 20 tahun, artinya umat Islam akan menerima satu bentuk generasi yang jahil tentang agama mereka. Ulama tidak boleh membiarkan keadaan ini. Tetapi malangnya ulama dunia terlalu lambat untuk membuat kenyataan ataupun membuat satu keputusan. Sampai sekarang ini mereka masih belum berbincang dan membuat satu keputusan yang jelas. Mereka tak boleh biarkan. Karena membiarkan artinya membiarkan orang perang itu ada dalam negara-negara umat Islam. Dengan itu perlu kepada penyertaan mereka. ISIL mereka di belakangnya Amerika, dengan tujuan untuk memperandakan umat Islam, dan menjadi license untuk Amerika dan kuasa besar memasuki negara-negara Islam. Tuan-tuan tengok, mungkin tak selesai, Amerika akan menguasai negara-negara Arab itu. Sekarang tuan-tuan, Amerika ada 700 pengkalan tentera di dalam dunia yang melibatkan 69 buah negara. Mereka akan tambah sebanyak 37% lagi tempat tuan. Di mana nak ditempatkan tuan? Itu tuan fikir. Yang lesen. Tapi dia buat satu kenyataan. ISIS ni ada di sini, ISIS ada di sini, ada di sini. Padahal pakai senjata dia tuan. Apa guna? Dia kata umat Islam perlu jelas dalam soal-soal semacam ini tuan. Redakan pertelingkahan sesama umat Islam. Kemudian para ulama adalah menyusun apakah di manakah masa depan, kepada umat Islam. Nanti ada politik popular masa-masa yang akan datang. Jadi itulah teman kita. Alhamdulillah masyaiqon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li liwajhika wa 'azimi sultanik. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وفقهنا في الدين